Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bisa didengar clear kah? Ini suara Pak Haji? Iya Pak Haji. Bisa Tuan Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Jelas. Ya, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita masuk kuliah yang ketiga ya tentang Human Growth Hormone HGH. Alhamdulillah, terima kasih Pak Haji ucapkan kepada semua yang terus berminat untuk mengetahui tentang bagaimana pengobatan menggunakan hormon ini. Biasanya seperti mana yang Pak Haji sebutkan, pengobatan hormon ini selalunya kita bicara tentang hormon replacement terapi. Tapi kali ini kita bincang tentang human growth hormone. Mengulangi balik apa yang telah Pak Haji sebutkan di awal-awal lagi bahawa kaedah pengobatan hormon ini ialah membetulkan tulang belakang ya, kerana dalam tulang belakang itu ada ruas-ruas yang menyambung kepada organ-organ yang ada dalam tubuh badan kita. Ya, oleh sebab itu bila tulang belakang itu dibetulkan atau di repair semula, dislokasi, maka organ-organ kita akan berfungsi semula. Jadi oleh sebab itulah maka kita nak lihat orang itu mempunyai sakit atau tidak, tengok pada tulang belakang. Kalau tulang belakangnya itu ada apa kita sebut dia sakit di tulang belakang, ataupun dia sakit kepala, ataupun dia jadi kebas-kebas ya, kesemutan di hujung-hujung jari ini, maka itu menandakan bahawa ada organ-organ lain juga yang terkontaminasi dengan sebab dislokasi ruas tulang belakang itu. Jadi oleh sebab itulah maka perawatan kita ialah merawat di bahagian tulang belakang itu terlebih dahulu. Jadi bila kita mengemukakan satu metodologi, iaitu yang kita sebut sebagai human growth hormone ini, memang ternyata sekali orang yang ada masalah tulang belakang ini, kita dapat rawat dalam masa yang paling dekat 15 minit. Malah boleh dekat lagi, kadang-kadang 5 minit saja sudah memberikan respon. Dan ini lebih khusus bila kita menggunakannya itu kita spray langsung di tulang belakang. Daripada tulang tengkok sampai ke tulang koksid, ini tulang yang paling sebelah bawahnya. Jadi rawatannya itu maka spray di kawasan adalah lebih utama ya, lebih utama kita spray di tulang belakang tersebut. Jadi oleh sebab itu maka kita mendapati bahawa memang keberkesanannya jauh lebih tinggi. Soalannya ada orang yang bertanya bagaimana kalau kita spray di tulang belakang itu dia berfungsi ya, dia berfungsi sebab apa? Yang pertama dia menyerap ya, dia menyerap masuk ke dalam tulang belakang itu khususnya untuk saraf ya, khususnya untuk membetulkan masalah slip disc ya, masalah disc ataupun ruas-ruas tulang itu, dan dia berfungsi untuk berfungsi organ-organ. Sama juga seperti orang buat kiropraktik. Kiropraktik membetulkan tulang belakang. Dengan pembetulan tulang belakang, tubuh jadi sihat. Itu sama juga dengan penggunaan hormon. Cuma hormon itu bermula daripada pituitary gland, iaitu satu kelenjar yang ada di dalam otak ya, kelenjar induk yang di dalam otak, maka akan dirembeskan untuk pembetulan. Jadi subhanallah, maka kita mendapati hasilnya begitu berkesan sekali. Yang pertama. Yang kedua, boleh saja kita sempatkan itu dipusar ya, dipusar dengan tujuan untuk pencernaan. Pencernaan, kecuali bagi mereka yang menggunakan mesin hemodialisis atau yang belum lagi menggunakan mesin hemodialisis tapi mendapati dalam tubuh badan itu ada bengkak ya, pembengkakan, edema, muka bengkak, perutnya bengkak, kakinya bengkak, belum sampai ke stage yang kelima ya. Stage yang kelima tu agak sukar, tetapi belum sampai ke stage yang kelima, maka kita kena
semprotkan dia ke semua pelipat-pelipat dalam tubuh badan kita. Misalnya apa, di bawah ketiaknya, di lehernya, dan juga di bawah pelipat lututnya kita gunakan. Begitu juga di kaki, di tulang belakang, di bawah lidah dan sebagainya. Bagi orang yang mempunyai masalah edema ni, nak keluarkan air yang banyak ini, maka dia terpaksa guna heavy, dia kena gunanya banyak. Biasanya kalau satu ataupun satu minggu, satu botol lah dia nak kena gunakan. Baru dia kencing habis, baru dia keluar habis. Kalau tidak, dia tak keluar habis. Ya, khusus bagi orang yang ada gagal ginjal, kidney failure. Itu di antaranya. Baik. Jadi itu adalah asas yang semua kita tahu. Dan dia adalah baik untuk penyakit kencing manis dengan syarat jangan makan pada waktu malam. Minimalnya ialah 12 jam. Ya, 12 jam. 12 jam. Kalau kita sudah makan pada pukul 6 pada 6 hari ini, maka kita kena berpuasa sampai 6 esok hari. Minimalnya adalah 12 jam, tapi maksimalnya ialah 17 jam. Kita boleh minum tapi tak boleh makan, ya. Jadi oleh sebab itu, kalaulah pengambilan HGH ini diambil bersama dengan tak makan pada waktu malam 12 jam, ya, pada waktu malam, ya, 12 jam. Kalau kita kata pukul 6 sampai pukul 6, pukul 7 sampai pukul 7. Kalau kita ambil pukul 8 sampai pukul 8 esok hari, ya, itu minimal dia. Kita gunakan, insyaAllah semua organ-organ kita akan berfungsi semula. Dengan syaratnya kita tak ambil banyak makanan atau minuman yang manis. Kena kurangi manis, ya, sebab bila kita ambil herba-herba yang manis itu, maka kesan kepada HGHT ini akan berkurangan. Jadi oleh sebab itu, maka salah satu yang Pak Haji sebut, pisang tak boleh, semangka tak boleh, air kelapa itu tidak boleh kita ambil. Sesuatu yang bersifat manis, sebab dia kontra dengan herba ini. Kerana herba ini dia bersifat macam cuka, ya. Cuka itu di antaranya. Okey, kemudian yang ketiganya Pak Haji nak sebutkan, kalau boleh, kalau bisa, ya, kita pergi ke apotek, ke farmasi, beli alat test. Maaf Tuan Haji, suara Tuan Haji hilang, tunggu. Suara hilang. Suara sebentar hilang, sebentar ada. Okey, boleh? Oh ya, ada. Okey, untuk orang yang ada dia punya masalah asma, ya, yakni orang yang ada masalah kena guna inhaler, nak bernafas tak boleh, maka dengan pengambilan daripada HGH ini, dia akan boleh, pernafasannya akan jadi baik dan dia tak perlu menggunakan inhaler lagi. Itu di antaranya. Kemudian seterusnya, begitu juga kalau kita katakan untuk orang yang ada penyakit kanser, ya. Kanser ini kalau kita tengok sebab kanser ataupun sebab kanker ini, ya, ialah kerana disebabkan kerana kekurangan oksigen, hipoksi, ya, disebut sebab hipoksi. Jadi dengan pengambilan HGH ini, dia meningkatkan oksigen dalam tubuh badan, mengelakkan daripada terjadinya hipoksia. Hipoksia ini iaitu asam yang berlebihan dalam tubuh badan atau dipanggil sebagai acidosis, ya. Jadi oleh sebab itu, pengambilan HGH ini memang dia akan tolong untuk memberikan kesan rawatan pada semua jenis kanker, Jadi oleh sebab itu, maka terapilah cepat pasien-pasien kanker itu dengan menggunakan HGH. Baik, kemudian seterusnya, pada bulan ini kita selalu dan mendapat banyak testimoni. Kalau kita merujuk dalam Telegram, kita itu banyak testimoni orang stroke. Dan orang stroke ini kebanyakannya sembuh dengan izin Allah menggunakan HGH. Alhamdulillah, HGHT.
Alhamdulillah ya. Jadi oleh sebab itu salah satunya perawatan stroke ialah dengan menggunakan AGH. Boleh diberikan dengan cara minuman dalam air atau kita spray ke dalam mulutnya ataupun kita spray di tulang belakangnya. Tetapi kita harus ingat kalau kita spray dalam mulut itu menyebabkan kering dalam mulut, jadi kering dan tidak ada air liur, dia jadi kering, maka kita tak boleh lagi spray di situ kerana sudah berlaku dehydration, yakni berlakunya seseorang itu kekeringan kerana dia banyak kencing. Oleh kerana dia bersifat diuretik, itulah dia baik untuk ginjal. Jadi begitu juga asam urat. Kadang-kadang asam urat ni makin ambil hagi semakin sakit. Ya, ini berlaku bila tubuh badan itu kering, tidak ada air. Jadi oleh sebab itu jangan menggunakan dengan kaedah kita spray di dalam mulut atau dengan kaedah minum air, itu lebih baiklah. Jadi itu di antaranya. Minum air harus cukup sebab dia akan kencing. Pak Haji lagi di itu. Ya, lagi tak dengar ya? Bisa dengar? Dengar. Bisa Tuan Haji, bisa. Dengar Tuan Haji, jelas. Okey, jika gitu okey. Mari kita lihat video yang telah kita siapkan pada minggu ini. Silakan kita tengok videonya dulu. Video testimoni ya tadi, baik. Datang pergi suaranya. Sekarang hilang. Nah, sekarang baru terdengar lagi. Minta maaf, sekejap saya tengah nak mainkan video. Hilang lagi. Nah, testimoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Amin daripada Kuala Kangsar, dan saya ada buka stokis HPA di Kuala Kangsar. Hari ini saya nak buat testimoni mengenai HGHT yang saya telah menggunakan untuk anak saya. Anak saya ada masalah penat dan dia telah dimasukkan ke ward. Dan pada sebelah malam tu sebelum tu saya tak ada lagi HGHT ni, dan saya dapatkan daripada kawan saya. Dan apabila saya menggunakan HGHT ni, dan keadaan anak saya tu semakin lama semakin baik, dan dia punya penat pun dah berkurang lah untuk keesokan hari. Jadi saya sarankan siapa yang ada masalah, apa-apa masalah lah, sebenarnya dia banyak kelebihannya, bolehlah cuba produk daripada HPA ni. InsyaAllah mudah-mudahan dia boleh membantu tuan-tuan dan perempuan. Apa yang tuan-tuan perempuan menghadapi masalah lah, terutama masalah kesihatan. Itu sahaja. Assalamualaikum. Ya, ini satu testimoni yang pertama sekali menceritakan tentang anak-anak yang penat. Penat ni macam kita ada asma, nak bernyawa tak boleh, yang terpaksa bawa ke hospital, dan kadang-kadang kerana sebab masalah orang kata apa, bulu kucing misalnya, debu boleh menyebabkan, cuaca juga boleh menyebabkan, sekejap terpaksa gunakan inhaler, ya, menggunakan gas itu. Jadi macam mana cara dia ya? Kadang-kadang kita tengok orang tu dah seumur hidup dah menggunakan gas tersebut. Alhamdulillah ya, daripada yang Pak Haji lihat sendiri, banyak kes-kes yang merujuk, banyak kes-kes yang memaklumkan bahawa apabila mereka menggunakannya sembuh dengan izin Allah. Jadi alhamdulillah, ini boleh kita gunakan. Baik, tentu ada banyak yang bertanya bagaimana cara nak gunakan kepada anak-anak ni ya. Yang paling mudah ialah kita spray di tulang belakang ya. Bila kita spray dekat tulang belakang tu, dia akan memberikan kesan yang lebih cepat dan sebagainya.
Jadi kalau kita kata kalau kita nak spray ke dalam mulutnya ya, dia akan pergi ke bahagian pencernaan. Betul. Kalau banyak yang hadir tu kata tak dengar, maknanya kita tak. Ya, dia punya okey, boleh dengar ke Saudara Pak Haji? Boleh tu Haji. Jelas Haji. Jelas ya. Dengar. Jelas soalan. Okey, jadi untuk itu pada perawatan asmatik, untuk asma orang penat, orang bernafas seperti mana yang telah Pak Haji sebutkan, bahawa kalau kita gunakan satu alat untuk test oksigen dalam tubuh badan kita, nanti kita dapat lihat, kita dapat proof kan. Ya, kalau kita buat metod demo ataupun kita buat home party, ya, kita bawa saja alat itu, lalu kita boleh uji orang-orang yang ada sakit kebanyakannya, ya, oksigennya kurang, ya, bawah pada 94, 90, 93 dan sebagainya. Jadi kita spray. Kalau orang dewasa mudah kita spray, kita bagi dalam air, tapi kalau anak-anak kita spray saja di tulang belakangnya itu, nanti kita tengok berlakunya peningkatan. Itu adalah sangat baik. Dan satu lagi yang Pak Haji nak sebutkan ialah spray di bawah ketiak itu sangat baik. Khususnya untuk demam, ya, untuk asma ni juga kita gunakan dia punya kaedah tersebut. Itu di antaranya. Baik, terima kasih. Kita tengok pada testimoni yang kedua, silakan. Testimoni yang paling bagus saya nak share adalah kencing manis daripada 12, saya cek dia 9. Alhamdulillah. Dia serentak penyembuhan tu. Secara boleh jadi. Tapi yang penting jadi makan. Ya, okey. Makan. Ya. Terima kasih ya. Terima kasih Puan. Alhamdulillah, ya, kita lihat ini satu untuk kencing manis, ya. Kencing manis ini pun ada stage-nya juga. Di stage awal, kalaulah bacaannya, kalau di Malaysia ya dikira dalam molimol. Misalnya 12 milimol sampai yang bagusnya ialah dalam 6.5 milimol saja. Itu dalam kiraan di Malaysia. Kalau di Indonesia dia tak kira dalam molimol, ya. Tapi apa yang Pak nak sebutkan untuk peringkat awal, untuk stage awal, apa pun bermula dengan stage awal. Kalau stage itu stage yang sudah lama, yang sudah sampai ke saraf mata, sampai kepada saraf kaki misalnya, dia memerlukan masa yang lama, mungkin 3 ataupun 6 bulan untuk nak repair balik. Tetapi dia boleh ambil terus menerus. Sebab apa, ya? Satu yang Pak nak sebut kat sini, orang yang ada penyakit kencing manis ni, dia kehabisan tenaga, dia tidak ada energi. Sebab itu kalau kita nak menyuruh dia mengambil diet pemakanan sehariannya, dia kena ambil telur ayam kampung, ya, iaitu satu waktu pagi 2 butir ataupun 3 butir, juga pada waktu petang, ya, ataupun pada waktu malam. Dan dia kena mengurangi makan nasi, ya, kerana nasi itulah merupakan pemicu kepada masalah manis. Jadi oleh sebab itu kalau kita mengambil HGH ini, AGH ini, maka kita tak kurangkan nasi, ya, kemudian kita tak kuranglah dia punya makanan-makanan yang lain. Kita tidak dapat untuk memastikan kata AGH ini berkesan, ya. Sebab apa? Sebab walau macam mana pun dia mesti pantang, ya, walau macam mana pun dia mesti mengurangi daripada pengambilan nasi dan sesuatu yang bersifat manis. Itu adalah di antaranya. Okey, kemudian jika bacaan gulanya tak tinggi, macam 12 milimol, 15 milimol, dia akan back to normal, ya. Sebulan saja orang mengamalkannya, sebulan saja dia akan balik ke asalnya. Itu sangat cepat sekali. Begitu juga dengan kolesterol, ya, dia boleh kembali back to normal dalam masa 1 bulan. Yang Pak Haji sebut ni ada semua daripada pengalaman, ya, bukan satu anggapan, tetapi pengalaman-pengalaman, kerana ribuan orang yang telah menggunakan AGH
Yang sebelum ni namanya SGH2 dan sekarang adalah SGHT kerana ribuan orang sudah pun menggunakannya. Dan ada 3 buah buku yang telah kita keluarkan, ya, buku-buku testimoni tentang kesembahan ini, dan insya-Allah pada 3 bulan nanti, 3 bulan Februari ini Pak Haji dah mula keluar buku yang pertama, SGHT 1 testimoni, yakni 100 testimoni yang pertama yang telah kita himpunkan. Jadi alhamdulillah, ya, nak menghimpunkan testimoni daripada SGHT ini sangat mudah dan sangat-sangat cepat. Sebab itu bapa, ibu, tuan-puan yang membuat orang kata mencadangkan SGHT ini untuk orang sakit dan juga menjadikan ini sebagai salah satu sumber pendapatan, memang ini adalah pilihan yang bijak, insya-Allah. Baik, kita tengok pada testimoni kita yang ketiga, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita ada testimoni daripada Cik Rahman Bandar Tenggara. Dipersilakan berkaitan dengan SGHT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Rahman dari Bandar Tenggara, Johor. Ingin berkongsi produk SGHT ini. Saya pernah menggunakan SGHT ni untuk ibu saya yang hampir stroke lah selepas dia keluar daripada hospital selama lebih kurang 2 minggu. Semasa di hospital tu, pihak hospital memberi makanan berupa susu melalui tiup. Tapi setelah 2 minggu dia keluar dari hospital, dia tak menggunakan lagi tiup dan boleh makan dalam keadaan biasa lah. Cara macam mana Cik Rahman guna SGHT itu pada ibu? Mengikut prosedur yang diberi kepada saya lah. Saya sembuh di bahagian belakang ibu saya, di bahagian ubun-ubun sekali, dan di bahagian di bawah lidah sekali. Alhamdulillah. Jadi Lepas berapa hari nampak perubahan tu Cik Rahman? Selepas seminggu. Alhamdulillah. Selepas seminggu, ibu saya yang dah boleh bercakap. Sebelum ni masa saya ambil ke hospital tu langsung kaku, mata kejam, tak boleh bercakap langsung. Masya-Allah. Selepas seminggu guna produk ni, dia dah boleh cakap. Kira perkataan dia butir-butir tu jelas lah. Alhamdulillah. Saya ingat, ibu saya ni kan boleh stroke ni kalau macam ni kan. Tapi alhamdulillah. Setelah guna produk ni dia boleh cakap, perkataan dia cukup jelas, dan mata dia dah terang, dia dah kenal saya, dah kenal anak-anak dia semua. Makan pun dah minta, iyalah, lajulah, makan dah boleh laju lah. Tak seperti yang baru-baru tu langsung tak boleh makan. Okey, alhamdulillah Cik Rahman, kita syukur, mudah-mudahan nanti ibunya tambah sihat, nanti boleh kita teruskan lagi perawatan seterusnya. InsyaAllah kita doa sama-sama lah. Doakan mudah ibu saya cepat sembuh. Amin, insyaAllah. Amin. Ya, alhamdulillah, ya, kita tengok lagi testimoni dia tentang stroke lagi, iaitu sudah masuk ke hospital sudah 2 minggu, ya. Setelah menggunakan SGH ini 1 minggu dan nampak sangat perubahan yang besar. Okey. Yang Pak nak sebutkan apa hubungan dia di antara stroke ini dengan jantung, ya, dengan jantung, ya. Jadi biasanya sama ada dia menyerang di jantung atau dia serang di bahagian kepala. Kalau dia serang di bahagian kepala jadi stroke. Kalau dia serang di jantung dia jadi penyakit apa kita panggil penyakit serangan jantung ni, jantung, ya, ataupun disebut sebagai apa sakit jantung, ya, sakit jantung. Jadi oleh sebab itulah maka arteriosklerosis ini kita dapat rawat sebenarnya untuk orang sakit jantung dan orang yang stroke. Dia mempunyai perawatan satu kaedah yang sama, dan begitu juga dengan untuk kulit, ya. Jadi kalau ibu bapa tuan-puan, ya, mencubanya akan dapat melihat masalah kulit itu akan jadi makin halus, ya, makin halus dan makin orang kata semakin tonal-tonalnya, tontonnya itu akan jadi lebih halus dan liang-liang aroma itu akan nampak.
ya, itu adalah di antaranya yang jelas sekali. Sebab itu ialah kerana terkait dengan blood circulation, ya, dengan peredaran darah yang baik dan sebagainya. Alhamdulillah. Kemudian ada satu lagi iaitu AGH ni untuk kognitif, ya, untuk masalah otak. Masalah otak ni biasanya kalau orang stroke ni dia tak menyambung, ya, dia terlupa siapa, dia tak kenal, dia memandang, dia tak, orang kata dia memandang tapi dia tak kenal, ya, siapa, dan dia pelupa. Jadi bila dengan ambil AGH ni, dia tak lupa, malah dia ingat. Bukan hanya dia ingat tetapi dia akan merangsangkan otaknya itu kadang-kadang menjadi lebih tajam, lebih kuat, dan kadang-kadang matanya itu juga menjadi lebih terang. Nah, itu adalah salah satu daripada kelebihan yang ada pada human growth hormone AGH, itu di antaranya. Okey. Yang keduanya Pak Haji nak sebut bahawa dia ini memperbaiki juga, misalnya kita kata orang stroke tu dia mempunyai kelemahan di mana, ya, dia dah jadi stroke juga kepada saluran makanannya, ya, ketika esophagus-nya, ya, ketika dia menelan dia jadi stroke, dia sudah susah nak menelan sebagainya. Jadi bila dia sudah menyambung semula, dia menyebabkan dia boleh berfungsi semula, alhamdulillah, dengan izin Allah. Baik, itulah komentar lagi kes yang ketiga. Sekarang kita tengok kes yang keempat, silakan. Assalamualaikum, saya Nur Baizura. Saya ada masalah susah nak membuang air besar dan kerap sakit pinggang. So saya menggunakan HGHT color ungu ni. Saya akan spray ke dalam air untuk pagi dan malam saya minum. Selepas saya konsum selama 3 minggu, so pinggang pinggang sebelah kanan saya dah, akibat yang sakit tu dah berkurangan. So badan terasa ringan, dan selepas saya konsum HGHT ni, saya kerap membuang air besar. So alhamdulillah lah. Terima kasih. Ini satu yang sangat menarik, bahawa kesihatan tubuh badan kita ditentukan oleh kesihatan usus kita. Kalau orang itu ada masalah sembelit, memanglah dia tak sihat. Kalau orang itu ada darah tinggi, dia sembelit, maka susah turun tekanan darah tingginya. Kalau orang itu ada kencing manis, dia sembelit, susah nak turun gulanya. Kalau orang itu ada stroke, dia sembelit, lagi parah. Kalau orang itu ada kanser, ada sembelit, lagilah parah. Jadi oleh sebab itu masalahnya orang yang ada sembelit ni ialah asas ataupun punca ataupun sebab utamanya berlakunya gangguan penyakit ataupun penyakit itu menjadi semakin parah. Orang yang ada sembelit. Jadi alhamdulillah, ya, kita kena lihat bahawa sangat menarik, ya, apabila Nur Baizura tadi menceritakan bahawa bagaimana beliau istiqamah selama 3 minggu, ya, 3 minggu, dan akhirnya mikroflora dalam ususnya itu hidup semula, dan alhamdulillah dia sudah tidak mengalami lagi masalah sembelit. Jadi itu menunjukkan satu petanda yang bagus, satu petanda yang baik, yang mana kalau kita tengok, kalau semakin dia lawas, ya, yang pembuangan itu mestilah bersifat 24 jam, ya, 24 jam. Misalnya kalau kita makan pada pukul 8 pagi ini, misalnya pagi ini, dia mesti keluar pada pukul 8 esok, ya, pukul 8 juga, pukul 8. Jadi oleh sebab itu apa yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa kalaulah masalah congested colon ini dia tak keluar dalam masa 24 jam, itu yang menjadikan keracunan. Keracunan itu trigger lah. Trigger untuk migraine, trigger untuk orang yang nak jadi kanser, nak jadi ketumbuhan, trigger untuk stroke, trigger untuk semua penyakit. Jadi oleh sebab itu, pada pandangan Dr. Bernard Jensen, dia mengatakan bahawa 85% pada pandangannya penyakit itu kerana di-trigger oleh congested colon ataupun colon yang tersumbat. Memang benar, betul, ya. Ini harus kita ingat.
Cuba kita bayangkan satu tali air ya, tali air yang masuk sampah sarak ke dalamnya yang tak berjalan dekat situ. Apa yang akan terjadi di situ? Sampah-sampahnya yang menimbun di situ akan jadi busuk dan akhirnya dia akan mencemarkan tali air tersebut. Begitu juga dalam tubuh badan kita. Itu yang kita harus fikirkan, bahawa kesihatan itu adalah dengan lawasnya pembuangan air besar. Betul. Alhamdulillah. Baik, terima kasih. Kita tengok pada yang kelima, yang terakhir, testimoni malam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Nama Fadilah Kak Azani binti Muhammad ingin berkongsi sedikit testimoni lah untuk ibu saya. Seminggu kami guna GHT ni, ibu saya dah boleh bergerak sikit. Sekarang ni dah makin sihat lah daripada sebelum ni kan. Okey, perubahan dia, ibu lena tidur. Sebelum ni ibu memang susah nak tidur malam. Tapi bila guna GHT ni, ibu dah makin lena lah tidur. Berlawasan kan senang, mudah. Perasaan mood ibu makin baik. Sebelum ni ibu sedikit down lah bila jadi stroke ni. Ibu ada rasa macam mana? Sekarang saya lebih terima keadaan saya sebenarnya. Dulu sebelum ni saya selalu menangis, sedih. Tapi bila menggunakan produk ni, ibu semakin yakin lah. Semakin yakin, semangat. Baru ni Wani ikut program jutawan. Apa perasaan Wani bila mengikuti program? Alhamdulillah Wani dapat ilmu banyak sangat daripada Tuan Haji sendiri untuk berkongsi penggunaan GHT ni. Alhamdulillah, itu testimoni daripada Wani yang ikut program jutawan kita pada 29 hari bulan baru ni, dan moga-moga dia terus istiqamah untuk merawat ibunya sendiri, iaitu Kak Yati. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah ya. Yang penting ialah happy, kerana kita ini penyakit kita ini juga sama juga. Kalau kita ada masa sembelit ya, dia suka untuk kita sembuhkan. Yang satu lagi yang men-triggerkan sakit tu jadi semakin bertambah sakit ialah sakit hati. Sakit hati ya, sakit hati ini berartinya apa ya? Stres lah, stres. Jadi tak tenteram ya, hilang semangat, jadi down, dia jadi malas nak cakap dengan orang, dia jadi ya berada dalam dunia yang sempit dan gelap. Yang terpuruk tu. Jadi oleh sebab itulah maka kalau kita selalu ya, kalau selalu kita fikir yang buruk-buruk pada setiap hari, kita selalu fikir yang buruk-buruk, kita fikir begini, apa akan jadi begini, apa akan jadi begini, kita akan sakit. Tubuh badan itu reflect daripada apa yang kita fikirkan. Sama seperti kita tengok pada satu cermin di hadapan kita ya, bahawa dia reflectnya begitu. Kalau itu reflect kepada wajah kita, reflect pada tubuh kita, tapi reflect daripada pemikiran kita lebih besar lagi daripada reflect daripada mata kita. Ya, mata kita. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, mari kita reflectkan sesuatu yang positif, sesuatu yang bersemangat, sesuatu yang mempunyai harapan untuk masa hadapan, sesuatu yang melihat cahaya di ujung terowong ya. Dengan kita melihat diri kita begitu, maka dia akan banyak membantu menyembuhkan diri kita sendiri. Jadi sebab itulah Pak Haji nak sebutkan ya, bahawa penggunaan ekstasi ataupun vitamin C itu banyak membantu orang-orang yang kena masalah COVID-19. Sebab apa ya? Sebab vitamin C itu dia bagi ketenangan. Dia supaya jangan cemas, jangan hilang semangat, supaya dia kuatkan semangatnya. Jadi apabila dia kuat semangat itu, maka tubuh badan itu akan bangkitkan semula ya, akan stimulitkan semula sistem imun supaya bangkit melawan virus COVID-19 itu. Tetapi kalau sudah kena COVID-19, kemudian fikiran kita itu direflektkan oleh pemikiran yang negatif, pemikiran yang buruk, pemikiran yang membebankan, pemikiran yang menjadikan kita tidak ada harapan, maka pada saat itulah
maka kesihatan kita akan jadi makin lemah, makin lemah, makin lemah. Okey, sebagai contoh ya, sebagai contoh. Cuba kita lihat tulang dan otot kita. Kalau tulang dan otot kita itu lemah, kita mengambil sikap untuk tidur di atas pembaringan saja kerana tubuh badan kita itu jadi lemah, maka besok akan jadi makin lemah. Lusa akan jadi makin lemah. Kerana otot dan tulang kalau tak digunakan, dia akan jadi semakin lemah, semakin lemah, semakin lemah. Begitu juga dengan tubuh badan kita, pemikiran kita. Kalau kita tak menstimulitkan dia, kalau kita tak lihat orang kata apa, harapan untuk kesembuhan, maka pada ketika itu kita akan down dan akhirnya kita akan jadi makin lemah dan akhirnya dia jadi bedridden ya, orang yang tidur di atas tempat tidur tu sampai luka-luka di badannya kerana lamanya dia tidur. Tetapi dengan pengambilan daripada hati ini, dia bagi semangat sebab dia bagi hormon gembira, hormon ceria, hormon bahagia, hormon cinta. Dia sudah mencintai dirinya sendiri. Dia sudah mencintai keluarganya. Dia sudah mencintai pekerjaannya. Maka pada saat itu, maka tubuh badannya mula bangkit. Bangkit untuk melakukan pengobatan, penyembuhan, self-healing. Maka di situlah, maka bermula kita lihat orang stroke, tiba-tiba boleh Maaf Tuan Haji, suara Tuan Haji hilang. Ya, ini boleh dengar? Ya, Tuan Haji boleh. Oh ya, kita berhenti di mana tadi? Di takat mana berhentinya? Allah. Ya. Okey, tak mengapa. Kita reverse baliklah sedikit ya, bahawa kita ada reflect apa yang kita fikirkan. Kita adalah cermin apa yang kita fikirkan. Jadi pengambilan HGH ini adalah untuk refleksikan sesuatu yang positif. Jadi menyebabkan tubuh badannya itu bangkit semula, insya-Allah. Baik, itu di sudut pengisian pada malam ini, dan juga buka kepada semua kepada pertanyaan, insya-Allah. Silakan untuk pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Alhamdulillah Tuan Haji, saya Taufik dari Madura. Oh, Pak Taufik, ya. Iya, ini Tuan Haji, gimana caranya menangani pasien bersamaan dengan saat dirawat inap di rumah sakit Tuan Haji, penggunanya HGH itu sendiri Tuan Haji. Terima kasih. Apakah harus bersamaan atau gimana Tuan Haji? Terima kasih. Ya. Alhamdulillah, terima kasih Pak Taufik. Maaf Tuan Haji, suara hilang pula. Okey, boleh ya? Iya ada. Mungkin itu sinyalnya. Di sini jelas terus suaranya nggak hilang-hilang. Terima kasih Pak Taufik ya. Pak Taufik ialah salah seorang yang menternak ayam, ternakan ayam POC. Alhamdulillah, bagi mereka yang ingin mendapatkan ayam POC boleh menghubungi Pak Taufik di Madura. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, pertanyaannya bagaimana nak menangani pasien yang berada di rumah sakit misalnya ya, sebab rumah sakit ada prosedur, ada SOP-nya. Bagaimana cara kita nak memberinya? Baik. Ini juga sangat berlaku ketika berlaku COVID-19 ya, bahawa COVID-19 itu pasien-pasien itu dipisahkan, dikarantinakan atau dikarantinkan di suatu tempat ya, di mana kita tidak dibenarkan untuk memberikan apa-apa ya. Tetapi ialah yang pertama sekali bahawa produk HGH ini dia berupa spray air, water spray saja. Dia bukan untuk kapsul, dia bukan untuk tablet ya, dia spray seperti kita spray air zam-zam begitu saja. Jadi kalau kita tidak mahu mengganggu apa-apa prosedur pengobatan, boleh saja kita spray saja di belakangnya, spray juga di tangannya, spray juga di kakinya. Mana-mana organ yang boleh kita spray saja. Ya, kalau kita tak boleh nak spray kat tulang belakang, ya dekat tangan, dekat lengan, dekat siku, boleh saja. Ya, di mana juga. Kalau tak boleh itu di ujung-ujung kaki. Tidak mengapa sebab dia bersifat halus dan dia boleh masuk insya-Allah ke dalam tubuh badan dan memberikan kesan yang sangat senang.
Betul lagi kalau kita spray di ubun-ubun kepala lagi cepat ya. Itu di antaranya cara kita menggunakannya. Dia tidak melibatkan suatu nak perlu ambil kapsul, nak minum dengan air, berapa kali kapsul, 3 pagi, 3 sore, 3 malam, tidak perlu begitu. Dia hanya spray saja ya. Spray seperti kita spray air kosong saja. Ya, baik. Silakan bagi soalan yang kedua. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji mau tanya nih, kalau ini kan mau ngasih HGAT dengan orang yang sakit, terus takut dia berlaku DOC. Gimana caranya untuk meyakin setelah dia pengambilan HGAT ternyata dia itu DOC gitu? Takutnya nanti kita pula disalahkan gitu. Gimana cara untuk ngasih tahu orangnya gitu kalau setelah dia udah DOC? Makasih Tuan Haji. Ya, baik. Sebenarnya apa yang sama seperti kita minum jus ya, kita ambil jus apel hijau misalnya. Ketika kita ambil jus apel hijau tu dia jadi mencret, diarrhea dan sebagainya ya. Memang proses keserasian itu akan memerlukan, tetapi dia tidak mendatangkan sesuatu yang bahaya ya. Sama seperti kita ambil jus lah, macam kita ambil jus ataupun kita makan seseorang antanan pegagan ataupun kita ambil juga daripada buah anggur misalnya. Itu semuanya ya, semua sama persis kita mengambil HGAT dan sebagainya. Jadi memang kesan-kesan itu kebanyakannya tidak wujud, cuma satu saja ya. Yang nak pesan jangan bagi pada orang yang menggunakan heparin ataupun orang yang menggunakan pencair darah. Yang lain-lainnya tidak mendatangkan permasalahan ya. Malah insya-Allah sepanjang yang Pak Haji lihat yang kita berikan ini, kalau ada pun ada orang yang gatal ketika dia ambil itu gatal. Ketika dia ambil dia gatal ini ada dua kemungkinan. Pertama ialah kerana gatal itu kerana dehydration, kerana kurang air. Ya, ketika sekarang itu ya. Okey, bisa dengar ya? Diulangi Tuan Haji, gatal tadi Tuan Haji. Okey, bila seorang itu ambil, dia menyebabkan dia gatal. Ada dua sebab ya. Dia lebih kurang macam ni, Pak Haji nak sebut orang ambil daging kambing, misal kata. Dia kata saya ambil daging kambing, saya punya kolesterol naik, saya ambil daging kambing, darah saya naik, saya ambil daging kambing menyebabkan asam urat saya semakin parah. Begitu juga ketika kita ambil HGH ni, kita akan menjumpai situasi-situasi begini. Tapi apakah itu disebabkan kerana kambingnya itu? Ya, kalau kita katakan kerana kambing, dulu dia sudah boleh mengambil kambing, kenapa sekarangnya dia tak boleh kambing? Jadi sebabnya terjadi ada permasalahan dalam tubuh badannya sendiri yang tak beres. Apa dia? Misalnya dia sembelit. Dia sembelit. Bila dia sembelit, apabila dia ambil daripada HGH ini, itu yang menimbulkan dia gatal-gatal. Tapi kita boleh meneruskan, dia tidak mendatangkan dia punya kesan apa. Cumanya kita kena hilangkan sembelitnya. Apakah cara dia kita hilangkan sembelitnya? Jadi kita minum air yang kita spraykan itu. Biasanya kita tidak berani ya sebenarnya. Tapi kalau kita mempunyai keberanian, kita suruh orang itu bertahan sebentar, dia terus ambil, nanti sembelitnya hilang, bersama dengan sembelitnya hilang, gatal-gatalnya juga akan hilang. Itu adalah antaranya. Okey, itu yang pertama. Yang kedua yang Pak nak sebut ialah orang yang mengambil ubat-ubat kimia. Bila orang tu mengambil ubat kimia pun tidak adalah masalah ubat kimia kita ambil sama apple. Apakah akan menyebabkan permasalahan? Tak mendatangkan permasalahan, tetapi maka elok dijedakan waktunya ya, supaya di situ kita tidak orang kata lebih bersikap berhati-hati. Kita jedakan 1 jam ke 2 jam ke dan dia punya sebagainya. Okey. Sebab apa Pak Haji bersifat itu menyatakan demikian? Kerana ini hasil daripada apa yang Pak Haji beri sendiri ya, yang kita buat perawatan sendiri, yang Pak Haji kalau yang satu liter itu biasanya kita spray hanya 3 kali saja.
Pak Haji akan spray sampai 7 kali. Itu di antaranya. Kemudian kalau yang setengah liter kita spray sekali, Pak Haji akan spray 3 hingga 5 kali. Jadi bila dia spray itu memang dia akan memberikan kesan yang sangat-sangat baik dan juga sebagainya. Tetapi untuk peringkat awal apa yang boleh Pak Haji sebutkan sini, Bapak Ibu Tuan-Puan yang masih baru dalam dunia perawatan ini, boleh ya, Bapak Ibu yang masih baru lagi dalam dunia perawatan boleh mengurangi dosisnya, boleh. Jadi daripada mengambil dalam dosis yang tinggi, boleh mengambil dosis yang rendah. Misal kata ya, Pak Haji katakan sebagai satu contoh lah. Satu contoh untuk kita rawat orang yang ada masalah hemodialisis, tak buang air dalam tubuh badannya. Kita guna banyak sekali, sampai sampai satu botol tu dalam 4 ke 5 hari saja. Kadang-kadang seminggu saja satu botol. Tapi airnya susut, hilang. Kalau kita guna sedikit, dia tak mau keluar ya. Ada setengah-setengah yang kita spray, kita kata kita spray di ubun-ubun, dia tak masuk ya. Jadi kita spray di kawasan-kawasan yang telah Pak Haji tunjukkan, di bawah ketiaknya, di limfomanya, di lehernya itu, kemudian di hujung tangannya, hujung kakinya, di pusarnya. Jadi kita spray di semua dia punya area tu, maka walaupun Pak Haji tak menerapkan ini digunakan, di-apply kepada semua orang yang menggunakan HGH, tetapi secara yang Pak Haji amalkan sendiri, yang bagi kepada orang, memang terbukti. Kalau orang itu ada asma misalnya, Pak Haji spray dia tu di 7 tempat, minimum 7 pintu-pintu yang ada pada tubuh badan. Dia sangat-sangat berkesan. Tapi walau macam mana pun, untuk peringkat awal, mukadimah, stage yang pertama, kita belajar tentang HGH ini, maka kita gunakan yang mild. Ingat khusus yang lepas, Pak Haji sebutkan, kita guna yang mild, yang ringan, yang lunak, yang mudah lagi orang terima. InsyaAllah. Baik. Assalamualaikum Tuan Haji. Saya Agus Leo Tuan Haji dari Palembang, Indonesia. Mau tanya, untuk penyakit hepatitis, bagaimana cara pengobatannya? Kemudian untuk anak, gendang telinganya bolong. Kemudian untuk anak mengompol usia 12 tahun, bagaimana cara pengobatan dengan HGHT? Terima kasih Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Yang pertama tentang hepatitis ya, iaitu berlaku peradangan di hepar, yakni di hati. Biasanya kita tengok orang tu akan busung perutnya ya, kemudian nampak kuning kulitnya, mata juga kuning. Jadi biasanya kencing pun kuning juga ya. BAB juga kuning. Kalau sampai serius jadi sirosis. Okey, daripada pengalaman yang telah Pak Haji lihat ya, pengalaman ya, ni bercerita tentang pengalaman base pada testimoni ya. Jadi maka yang menggunakan secara minum, yakni dispraykan ke dalam air minuman, dan minum air itu pada setiap hari terus menerus. Didapati bahawa dia merawat liver sangat-sangat bagus. Liver yang akan jadi sihat dan dia akan hilang dia punya apa kita panggil busung itu, dia akan hilang ya dengan begitu cepat. Tapi syaratnya ialah, salah satunya ialah kena minum ya. Kalau kita spray di lidah juga boleh, itu juga boleh mempercepatkan juga di tempat anggota tubuh badan kita yang lain, boleh kita gunakan insya-Allah ya. Itu untuk hepatitis memang banyak testimoni, dan insya-Allah nanti Pak Agus ya daripada Palembang akan dapat melihat testimoni tersebut insya-Allah ya. Iya. Okay. Pemakaian berapa lama Pak Tuan Haji pemakaiannya? Pak Haji kira-kira mungkin dalam sebulan baru kita boleh lihat perubahan yang ketara. Tapi dalam masa 1 minggu, 2 minggu itu pun sudah, orang tu sudah dia akan mengatakan dia rasa selesa ya, dia rasa pernafasannya lebih baik dan sebagainya. Insya-Allah. Okey, dan pemakaian, Assalamualaikum Tuan Haji. Pemakaiannya sehari dia kena pakai
3 ataupun 5 kali ya dia gunakan ya. Dia ambil teruslah, kalau air itu 1,5 liter, ambil terus. Air itu saja yang dia ambil pada hari tersebut. Okey, soalan yang kedua ialah telinga yang bolong ya, telinga yang ada lubang ya, sebagainya bocor. Jadi ini pun sangat menarik ya, kalau kita tahu bahawa AGH ni kalau kulit kita luka, kita gunakan AGH sangat cepat untuk dia menutup luka-luka tersebut. Begitu juga dengan telinga yang bolong ini ya. Ini banyak sekali juga testimoni yang telah Pak Haji terima. Nanti Pak Agus daripada Palembang boleh melihat saksi sendiri keberkesanannya. Okey. Macam mana cara nak guna ya, kita tak perlu spray ke dalam telinga, tak perlu, pergi pada air saja. Okey, macam mana kalau anak-anak? Macam mana kalau dia punya anak-anak? Kalau usianya lebih pada 7 tahun itu sudah tak jadi permasalahan, spray saja ke dalam air. Sekali spray ya, ke dalam air 500 ml, kemudian kita goncangkan 53 kali, baca suratul Fatihah, kita berikan minum. InsyaAllah ya, dia akan memberikan kesembuhan bagi masalah telinga yang bolong ini. Kemudian yang seterusnya ialah untuk apa yang satu lagi ya, dia dah terlupa. Yang mengompol Tuan Haji. Usia Anak 12 tahun masih mengompol. Okey, anak-anak yang ngompol ini kita boleh gunakan dia punya HGH ini juga kita boleh gunakan. Selain daripada kita bagi dia minum, tapi terbaik kita spray di pusarnya. Bila kita spray dekat pusarnya, dia akan kencing banyak. Dia akan kencing banyak dan dia akan kencing pada waktu malam lah. Jadi pada setiap malam. Dan yang kedua, kita boleh spray di bawah pelipat lututnya atau di perut betisnya, dan juga boleh dispraykan di kakinya ya. Itu juga ada kawasan-kawasan yang sangat baik, iaitu di kakinya sampai ke buku lali ya, di perut betisnya ataupun di bawah pelipatnya, dan juga di pusarnya. InsyaAllah ya, kita bagi pada setiap malam sampai dia berjaya, dia tak ngompol lagi, insyaAllah. Baik Tuan Haji, terima kasih. Saya sudah paham. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya, silakan soalan yang Assalamualaikum Tuan Haji. Assalamualaikum Tuan Haji. Nah, izin bertanya Tuan Haji. Teman saya terkena COVID, sudah mengkonsumsi HGHT. Hanya saja yang dirasakan itu kepala terasa berat dan mengantuk. Apakah perlu ditambahkan dengan herbal yang lain atau tetap dilanjutkan untuk mengkonsumsinya Tuan Haji? Terima kasih. Ya, alhamdulillah ya, bagi pasien-pasien yang kena COVID-19 ya, mereka lebih tepat ya kalau dia menggunakan EP spray. EP spray itu adalah lebih baik untuk antivirus, tapi boleh juga guna HGHT, tetapi dia akan menyebabkan rasa mengantuk ya dan sebagainya. Sebab apa? Masih lagi terdapat spike ataupun masih lagi terdapat lagi virus yang masih lagi lemah, yang sudah lemah, yang ada dalam tubuh badan. Jadi oleh sebab itu maka penggunaan EP spray kalau di Indonesia, kalau di Malaysia kita telah keluarkan HGHT, AGHT yang berwarna merah. Itu adalah lebih baik dan lebih berkesan. Baik, kalau kita tak ada yang berwarna merah ataupun tak ada EP spray, boleh guna HGHT, tapi spraynya itu di tulang belakang ya, di bahagian tengkok dan juga di tulang belakang. Itu lebih cepat memberikan kesan penyembuhan. Dan jangan lupa juga di pusar ya, di pusar itu juga salah satu daripada titik penting dalam perawatan HGHT ini, insya-Allah. Ya. Baik, silakan soalan yang kelima. Terima kasih Tuan Haji. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Madura Tuan Haji. Gini, saya punya asam urat, sudah konsumsi hampir 2 minggu. Cuman masih terasa berat di kepala sama sakit semua gitu Tuan Haji. Ini solusinya gimana Tuan Haji? Terima kasih. Ya. Alhamdulillah, HGH ini adalah herba untuk asam urat, tapi banyak juga orang yang ambil herba HGH ini, dia bukan mengurang tapi bertambah sakit, dan ada ramai yang sembuh ya. Itu
tidak dapat kita nafikan ya. Cuma kenapa ya seorang itu dia jadi sakit ketika mengambil HGH ini? Yang pertama seperti mana yang Pak Haji sebut ya, bahawa asam urat ni dia akan meningkat apabila kita kurang air dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu ketika kita mengambil HGH, apatah lagi ketika kita berpuasa ya, ketika kita apa semua itu menyebabkan dehydration, kurang air dalam tubuh badan. Jadi itu akan menambah badan kita akan jadi sakit dan dia punya seterusnya. Jadi oleh sebab itu minum air harus banyak, 2,5 liter satu hari supaya dia dapat keluar. Sebab apabila kita mengambil HGH, kita akan lihat bahawa dia akan kencing banyak. Ya, kencing banyak. Kencing banyak ini menyebabkan dehydration, menyebabkan tubuh badan kita itu akan kekeringan. Dengan air itu menyebabkan dia jadi semakin teruk. Baik. Kalau begitu, apa yang mesti kita lakukan ya, untuk menghilangkan dia punya kesan bila kita ambil itu menyebabkan dia menjadi semakin sakit. Okey, yang pertama sekali ialah kita kena kurangkan mengambil nasi waktu malam. Ini ingat ya, bahawa pengambilan nasi pada waktu malam itu menambah asid ataupun asam dalam tubuh badan. Ataupun kita mengambil benda-benda yang manis pada waktu malam boleh menambahkan asam dalam tubuh badan. Jadi kalau kita nak minum kopi, sebaik-baiknya kita minum pada waktu petang misalnya ya. Jadi kalau kita ada asam urat, kita minum kopi manis pada waktu malam, dia akan jadi semakin sakit ya. Itu ada di antaranya. Yang keduanya ialah buah-buahan yang manis. Buah-buahan yang manis pun kita tidak boleh ambil ya. Sama juga orang yang kena penyakit DM, kencing manis, buah-buahan yang manis juga harus dielakkan ya. Walaupun buah-buahan, kita katakan air kelapa lah. Air kelapa tu kan ada yang rasa manis sebagainya. Itu boleh menyebabkan juga masalah asam dalam tubuh badan kita itu semakin meningkat. Jadi oleh sebab itulah apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini, kalau dah jadi begitu macam mana? Ya, kalau dah jadi dah macam mana kita nak neutralkan balik? Antiret lah. Kita ambil antiret. Antiret itu kita minum, kita campurkan dengan air, kita minum, maka dia akan meneutralkan balik asam yang ada dalam tubuh badan kita itu. InsyaAllah. Siap, terima kasih Tuan Haji. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Tuan Haji, kemarin kan waktu Zoom kemarin saya bertanya ke Tuan Haji masalah pasien yang terkena sel kejepit sudah operasi, sudah guna HGHT sudah hampir 1 minggu, tidak ada perubahan dan katanya jalannya sempoyongan Tuan Haji. Jalannya itu kan rada lemes. Akhirnya dia ke rumah sakit untuk memeriksakan kondisinya Tuan Haji. Itu gimana Tuan Haji? Apa dosisnya dikurangi atau bagaimana Tuan Haji? Terima kasih Tuan Haji. Alhamdulillah, terima kasih Ibu, soalan yang baik sekali. Bila dia ada masalah saraf yang terjepit, kemudian dia ambil HGHT, dia akan berikan kesan respon yang paling cepat, 15 minit, 20 minit, tapi kalau dia sudah menggunakan lebih pada 2 minggu dia menggunakan atau 1 minggu dia gunakan tak ada responnya, maka saraf terjepit. Maaf Haji. Hilang suara itu Haji. Bisa diulangi lagi Tuan Haji. Tadi ke sendapat yang suara-suara yang bising Tuan Haji. Okey, boleh dengar kah? Iya Haji. Iya. Okey, untuk masalah saraf yang terjepit ini kita gunakan harga itu memang betul dah. Tapi bukan 100%. Ya, bukan 100% orang yang ada masalah saraf terjepit itu dia akan sembuh. Sebab saraf terjepit ni ada banyak sebab. Misalnya sebab terjatuh, misalnya sebab itu kerana berlakunya dislokasi pada tulangnya ya, ataupun dia pernah ada kecelakaan, aksiden dan sebagainya. Okey, itu dapat dirawat oleh HGHT dengan cepat dengan izin Allah ya. Tetapi ada satu yang HGHT tak boleh merawat dengan cepat. Boleh tetapi mengambil masa yang agak lama, iaitu yang kena heavy metal.
orang yang kena logam berat. Orang yang kena logam berat yang menyebabkan saraf yang terjepit, dia dirawat dengan Anti-Rex plus dengan madu saja. Iaitu kita ambil Anti-Rex pada setiap malam 1 kapsul dan minum madu lebah 1 sudu atau 1 senduk, masukkan ke dalam gelas. Air itu air mineral, kita minum bersama dengan Anti-Rex, ya, bersama dengan Anti-Rex 1 kapsul. Ya, masuk malam yang ketiga, insya-Allah penyakitnya seperti hilang, ya, seperti dikeluarkan. Ingat ada 2 cara, satu hati-hati, yang satu lagi secara Anti-Rex yang boleh kita ambil bersama dengan madu lebah asli, insya-Allah. Itu awalnya jatuh tapi tidak dihiraukan Tuan Haji. Awalnya jatuh. Berarti Ya. cukup hati-hati aja Tuan ya. Kalau sepatutnya kalau dia jatuh sudah boleh dirawat melalui hati-hati, tetapi ibu walau macam mana pun kadang-kadang kita lihat dia tu terjatuh tapi kesan sebenarnya dia pernah heavy metal. Cuba ibu konsumsi Anti-Rex, minum bersama madu, minum bersama dengan madu. Ya, jangan ambil Anti-Rex saja, jangan ambil madu saja, ambil kedua-duanya itu bersamaan. Insya-Allah. Baik Tuan, terima kasih Tuan. Jazakumullah. Ya, sama. Silakan yang ketujuh. Assalamualaikum Tuan Haji. Izin bertanya. Ya. Bagaimana untuk penanganan anak dengan riwayat kejang atau epilepsi, dan yang kedua untuk penanganan pembengkakan tiroid yang kita belum ketahui apakah ini masuk ke dalam kategori yang lebih berat atau ringan. Kemudian untuk mata juling atau strabismus apakah bisa juga menggunakan HGHT. Begitu saja mungkin Tuan Haji, mohon pencerahannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Yang pertama kita tengok untuk masalah epilepsi, ya. Epilepsi ini kalau kita tengok, ya, bagi anak yang epilepsi, anak yang sawan kari atau ayan ini, dia kalau kita biarkan dia efek kepada pemikiran, dia efek pada otak kita. Ya, dia efek pada otak anak tersebut. Biasanya kalau dia sembuh pun dia akan berikan kesan kepada otak. Jadi oleh sebab itu bila kita sudah ada HGH, kita boleh bagi saja. Kadang HGH itu dia repair, ya, dia repair kembali semana sel-sel yang rosak dalam otak bagi anak tersebut. Itu sangat-sangat baik. Dan yang terbaik sekali ialah embun pagi, spray, iaitu kita gunakan HGHT warna merah, ya. Nanti insya-Allah Pak Haji akan mula mengantar HGHT yang berwarna merah, ya, supaya kita lengkapkan pengobatan kita, ya. Tetapi menggunakan HGHT ungu itu juga boleh, tapi kita spray di tulang belakang. Ingat, ya, spray di tulang belakang dan juga spray di ubun-ubun kepala. Tapi kalau anak-anak, baik spraynya di tulang belakang saja. Itu yang terbaik. Okey, yang kedua ialah thyroid. Kalau kita tengok penyakit thyroid ni memang alhamdulillah banyak sekali. Cuba kita tengok dalam Telegram kita itu banyak rawatan thyroid, tapi mereka sinergikan dengan VCO dan juga kapsul haruan ataupun syak, ya, dipergunakan untuk thyroid. Memang berkesan betul. Dapat hilang, dapat sembuh dengan begitu baik sekali. Tetapi kalau kita gunakan HGHT itu kita semprotkan saja di bahagian yang membengkak itu. Bahagian yang membengkak itu kita spraykan di kawasan itu, insya-Allah. Okey, untuk pertanyaan bagi mata juling, ya, mata juling ini secara peribadinya Pak Haji belum lagi ketemu dengan kasus mata juling. Tetapi kita boleh cuba, ya, kita boleh cuba untuk merawatnya. Okey. Kalau anda kata tak sembuh dengan HGH, ada satu produk kita untuk otak juga iaitu MMP, Million Mineral Plus, ya. Jadi kita boleh gunakan MMP ini dengan kita bagikan minum untuk rawatan di otak, ya, selain daripada kita gunakan daripada HGHT ini.
Masya Allah ya, kadang-kadang kita terpaksa berbelanja agak sikit tinggi, agak sikit banyak ya. Kerana perawatan penyakit yang kita bincang ni bukan sinusitis. Kalau sinusitis, alhamdulillah gunakan HGHT saja. Tetapi dah sampai ke stage yang teruk yang nak jadi pada penyakit-penyakit yang berbahaya. Jadi oleh sebab itu maka apapun ya perawatan menggunakan hormon, human growth hormone ini adalah salah satu daripada teknik pengobatan baru yang begitu efektif digunakan. Alhamdulillah. InsyaAllah buat setakat ini. Baik, terima kasih. Ada soalan yang ke-9, yang ke-8, silakan. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya Tuan Haji, untuk kasus pasien dengan TB paru, apakah bisa dirawat dengan HGHT atau ada tambahan lain Tuan Haji? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Kalau untuk penyakit TBC ataupun TB paru-paru ini, kita bagi HGHT sahaja sudah mencukupi. Dia sudah mencukupi. Jadi kita tak perlu campur lagi dengan herba-herba yang lain. Tapi mengambil masa jugalah. Kalau treatment di rumah sakit mengambil masa sampai 6 bulan, masa batuk ya, dia ada batuk kering. Kita kena ambil ini terus ambil tubuh badan itu berjaya merawat tubuh badannya sendiri, ya, merawat dirinya sendiri. Sebab ini adalah keyakinan kita bahawa Hagia itu adalah doktor. Apa juga kelemahan yang berlaku di dalam tubuh badan, dia akan merawatnya. Jadi berlaku kelemahan di peringkat awal, di stadium awal, di stadium akhir. Kalau stadium awal cepat, kita dapat melihat begitu cepat sekali dia berfungsi. Kalau sudah penyakit itu stadium akhir, dia mengambil masa sedikit, namun kita akan dapat melihat respon yang itu akan dapat kita lihat insya-Allah. Ya, baik, seterusnya bagi soalan yang seterusnya. Assalamualaikum Tuan Haji. Boleh bertanya lagi Tuan Haji? Ya, silakan Pak Taufik. Iya, begini Tuan Haji, untuk penyimpanan HGHT setelah kita spray pada botol itu bisa disimpan sampai berapa lama waktunya Tuan Haji? Karena beberapa waktu disimpan sampai 3 hari itu terjadi apa ya, kayak bunyi tuh Tuan Haji setelah botol itu dibuka Tuan Haji. Apakah itu bisa diminum lagi atau gimana Tuan Haji untuk batas waktu setelah di-spray pada botol itu? Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, jika kita spray ya kepada botol, lepas tu kita goncang dia 53 kali, kita telah menstimulkan dia, kita telah mempotensikan dia. Biasanya kita tidak mempunyai permasalahan menyimpannya 1-2 bulan ya. Cumanya kalau kita tengok dia ada mendatangkan macam gas dekat situ, yang tu kita tak boleh gunakan lah ya. Sebab apa? Biasanya yang Pak Haji buat itu kalau kita spray, kita biarkan dekat situ berbulan-bulan, malah boleh simpan sampai setahun. Dia tidak akan mendatangkan kesan apa-apa ya. Yang tu yang insya-Allah. Tapi kalau dia mendatangkan kesan ya, ataupun dia keluar buih dan sebagainya, maka itu kita kena stop lah. Sebab ini boleh terjadi juga bila kena cahaya matahari ataupun dia kena cahaya panas, suhu yang panas ya, dia boleh bereaksi. Jadi oleh sebab itu penyimpanan yang paling penting pada herba-herba ini mesti disimpan pada suhu bilik, insya-Allah. Baik, soalan yang seterusnya. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibu Elvira dari Banda Aceh, Tuan Haji. Mau bertanya tentang pembengkakan di kaki, Tuan Haji, untuk pasien yang sudah lansia tidak bisa berjalan. Seterusnya untuk masalah pembengkakan jantung dan prostat, Tuan Haji. Prostatnya 2 hari lagi sudah masuk jadwal operasi. Apakah bisa dengan di-spray HGHT cukup di luar tanpa minum, Tuan Haji? Syukran Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kaki ya yang bengkak ya, yang bengkak, kadang-kadang kita tengok dia bengkak, dia tidak ada kencing manis, dia tidak ada apa-apa, tiba-tiba dia luka, dia jadi bengkak dan sebagainya ya. Ini mengambil tempoh 1 bulan kurang lebih menggunakan HGH lah. Sebab ini dia bukan hanya berlaku pembengkakan biasa ya, dia bukan kerana edema, bukan ya, kadang-kadang ada infection, ada jangkitan dekat situ. Jadi kita perlukan lebih kurang 1 bulan daripada pengalaman yang Pak Haji lihat lah bagi mereka yang bengkak. Tapi insyaAllah dia akan sembuh dengan izin Allah. Ada, kalau kita tengok betul-betul dalam Telegram yang ada itu, ada Pak Haji muatkan juga ada video pengakuan orang yang jadi begitu ya. Masya Allah. Itu yang pertama. Yang kedua untuk prostat ya, prostat apakah boleh kita hanya spray saja ikut luar saja? Boleh ya, boleh. Sekiranya katalah 2 hari lagi nak buat operation, katanya ya, kita tidak boleh, orang kata kita tidak boleh berputus asa. Jadi insya-Allah cuba dia spraykan di bahagian luar itu, mudah-mudahan ya prostat itu, kelenjar prostatnya itu akan mengecil dan dia bisa kencing elok, maka dengan sendirinya maka tak buat operation tu nanti insya-Allah ya. Kita harus cuba dan cepat guna, 1 hari 7 kali ataupun sekianlah kita spray di kawasan tersebut insya-Allah. Assalamualaikum Tuan Haji. Silakan. Kalau paru-paru berair macam mana Haji? Kalau paru-paru berair. Okey, alhamdulillah, terima kasih soalannya. Kalau masalah paru-paru berair ya. Baik, alhamdulillah kalau kita tinggal di Malaysia ya, paru-paru berair itu yang pertama sekali kita boleh guna AGHT yang berwarna merah ya. Itu khusus untuk paru-paru, ataupun ada satu produk yang Pak Haji keluarkan namanya Anafis Spray, itu untuk paru-paru, memang khusus untuk paru-paru. Begitu juga untuk orang yang ada asma, tadi awal-awal tadi Pak Haji dah cerita, kita boleh gunakan dia. Tetapi kena ingat, tak boleh spray pada waktu malam, di muka, di hidung, tak boleh ya. Nanti dia akan bertambah basah lagi paru-paru tersebut. Tapi kita boleh spray dalam air untuk diminum. Bila kita spray dalam air untuk diminum, dia akan banyakkan, dia akan kencing ya, dia akan kencing yang menyebabkan insya-Allah mukosa itu juga akan makin kurang. Ya, kita tidak boleh menghidu wap air yang basah ya. Itu adalah contohnya. Jadi kalau kita mengambil HGHT, SGHT itu kita spray di hidung, di muka, itu kan kita menghidu daripada wap lembab ya, wap lembab. Nah, itu tidak dicadangkan. Khusus untuk paru-paru saja. Jadi khusus untuk paru-paru sahaja ya. Itu insya-Allah. Tetapi kalau kita gunakan AGH yang warna merah, boleh pula kita spraykan di muka, di hidung ya. Sebab apa? Sebab dia memang dia jenis sejuk. Itu dia jenis sejuk, sementara yang AGHT yang warna ungu tu bersifat panas. Ada 2 sifat yang berbeza ya. Tetapi nanti kita akan mempelajarinya dalam kuliah yang akan datang insya-Allah. Assalamualaikum Cik Pak Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan. Assalamualaikum Pak Haji, nak tanya pasal gatai kulit ni. Assalamualaikum Pak Haji. Saya gatai kulit, lepas tu pasal gatai-gatai kulit ni, lepas tu dia gatai hidung, gatai telinga, mata. Macam mana nak buat dengan AGHT? Okey, sekarang kita kakak dah ambil dah AGHT yang warna ungu tu? Dah ambil dah? Dah ambil dah. Okey, macam mana keadaan selepas mengambilnya? Masa ambil tu, gatal-gatal tu dah hilang dah, lepas tu sekarang dia jadi lagi. Okey, penyakit gatal dalam tubuh badan kita ni ada 3 sebab ya, ada 3 sebab. Yang pertama ialah kerana sembelit. Ya, sembelit yang menyebabkan toksik itu kembali dalam tubuh badan kita ya. Itu sembelit. Yang kedua memang ada masalah sembelit.
Jadi itu kita kena selesaikan. Kalau kita tak selesaikan itu, jadi memang susah. Jadi kalau gunakan AGH, tingkatkan dosisnya. Jadi waktunya kalau kita nak spray, kalau 1.5 liter air, kita bukan spray hanya setakat 3 kali, kita tingkatkan sampai 7 kali. Sampai dia jadi lawas dalam air besar tu. Itu yang pertama ya, sebab jadi gatal. Gatal yang kedua sebab stres yang berpanjangan ya, kerana ada satu beban dalam pemikiran kita yang berpanjangan, yang bertahun-tahun yang kita pikul beban tersebut. Jadi dia menyebabkan berlakunya reaksi histamin, dia akan jadi gatal dalam tubuh badan. Yang ketiga ialah kerana tak dapat tidur ya, tak dapat tidur, tubuh tak dapat repair tubuh badan kita itu ya. Mungkin kadang-kadang kita bekerja jual nasi lemak misalnya ya, kita tidur pun dah lewat, bangkit pula esok awal misalnya. Ataupun boleh juga terjadi kita menjual goreng pisang misalnya. Goreng pisang tu setelah kita goreng pisang gorengan tu, minyak tu minyak yang kita guna yang sudah digunakan itu kita gunakan semula. Tapi daripada segi pengalaman Pak Haji sendiri yang jumpa orang yang penyakit gatal tak hilang ini, ada satu hal lagi yang jarang diketahui orang ialah kita suka makan makanan semalam ya, makanan yang semalam yang lebih misalnya gulai lah kita katakan. Lepas tu kita simpan sampai esok, lepas tu kita masak, kita panaskan lagi, memang sedap lah. Makan makanan yang lama, lebih pada 8 jam makanan itu, bagi setengah orang tak mendatangkan rasa gatal, tapi bagi setengah orang dia akan mencetuskan gatal. Jadi gatal itu disebabkan makan makanan yang lama. Itu yang harus kita lihat. Kembali satu persatu. Okey, seterusnya. Assalamualaikum Tuan Haji. Saya ingin bertanya, untuk pesakit GERD, kalau ikut doktor perlu pantang makanan angin, kopi, makanan pedas. Jadi macam mana dalam pengambilan HGHT ni? Dari segi pantang untuk pesakit GERD lah, kopi dan sebagainya lah. Terima kasih Tuan Haji. Ya, baik. Sama ya. Okey, kalau kita ada penyakit GERD ataupun orang yang ada masalah penyakit gastrik, jadi kita tak boleh ambil kopi. Itu jenisnya daripada Arabica ya. Arabica tu dia asid tinggi. Kalau kopi yang kita keluarkan kopi merah itu ada Robusta. Robusta ni boleh ambil. Dia tidak mendatangkan apa-apa, dia punya masalah GERD untuk orang GERD. Itu yang pertama tentang kopi. Yang kedua memang bentuk-bentuk yang pedas-pedas memang kita kena elakkan. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil saja AGHT ini berterusan, insya-Allah GERD itu akan hilang. Tetapi ada beberapa perkara ya yang pertama sekali jangan ambil pada waktu malam, jangan kita makan pada waktu malam. Apa? Kalau kita makan pada waktu malam, kalau kita makan pada waktu malam, waktu kita tidur itu dia akan beri efek kepada tubuh badan kita. Jadi biasanya orang GERD ni dia susah nak tidur sebab angin ya, kita kata angin gas itu akan naik sampai ke atas. Bukan hanya itu saja, dia akan mengganggu fikiran. Dia jadi macam kita panggil anxiety. Kalau dulu-dulu orang tak sedar ya, dalam bentuk pengobatan orang panggil angin darah ya, angin darah ataupun angin segar ya. Angin darah ataupun angin segar ini dia akan menyebabkan dia akan jadi dadanya berdebar-debar, tengkoknya itu akan jadi keras, kemudian dia jadi susah hati, dia ingat nak mati dan dia ingat perkara-perkara yang orang kata apa yang boleh menyebabkan gangguan pemikirannya lah. Itu kita dulu guna herba tujuh angin ya, herba tujuh angin. Tujuh angin tu sangat bagus untuk orang yang ada GERD, orang yang ada gastrik sebagainya. Tetapi kalau kita masih lagi meneruskan minuman kopi, Arabica, makan nasi pada waktu malam ya. Sebab apa? Orang harus makan pada sampai petang saja. Dan minima dia tak boleh makan benda-benda berat ni selama 12 jam ya, 12 jam.
Walaupun ada kaedah-kaedah yang kata 17 jam ya Pak Haji sebut. Kalau kita kata kita dah makan pukul 6 sampai pukul 6 saja. Esok baru boleh kita makan satu benda-benda yang berat ya. Tetapi sebelum itu kita minum air saja. Ya, kita minum air. Jadi itu adalah antara yang sangat-sangat penting untuk orang yang ada masalah GERD ini. Tapi ambillah, kerana banyak yang dah sembuh yang mengambil HGHT ni, AJHT ni, boleh tuan-tuan akan lihat dalam Telegram kita pun banyak yang dah sembuh, yang menceritakan dia mengambil dan sebagainya. Cuma ada satu hal saja, iaitu gangguan fikiran, anxiety, iaitu ketakutan lebih yang melampau setelah terjadinya GERD. Ini kita kena bagi dia bersama dengan HGH ini, AJHT ini, kalau boleh kita bagi dia bersama dengan shark oil ya, shark oil. Shark oil itu sangat-sangat bagus untuk dia menenangkan jadi dia punya fikirannya. Ataupun yang kedua yang Pak Haji nak sebut kat sini ialah Roselle ya, Roselle yang ambil bersama madu ya, Roselle yang ambil bersama madu. Banyak orang yang ada masalah kita panggil HB, low HB ya, HB-nya rendah. Misalnya orang yang ada kita kata penyakit ginjal lah, sakit buah pinggang, sakit buah pinggang ni dia ada masalah air kencingnya ada kreatinin yang tinggi ya, kemudian pula dia HB dia rendah. Jadi untuk HB rendah itu kita pun mengambillah kurma. Tapi bila kita ambil kurma, masalah pula kepada ginjalnya sebab dia ada potasium yang tinggi. Jadi kita nak ambil macam mana ya? Biasa kita ambil kurma Cina dan sebagainya. Tetapi sebenarnya percampuran Roselle ya, Rosella atau Roselle campur dengan madu itu adalah terbaik khususnya untuk HB. Jadi kalau kita yang kat Malaysia ni ada satu produk yang bernama Roselle bermadu itu untuk HB, untuk orang yang hamil atau orang yang ada masalah kencing manis yang HB-nya itu rendah, HB-nya itu rendah. Itu yang Pak Haji nak sebut. InsyaAllah. Tapi pasal GERD tadi kembali apa yang kita sebutkan tadi, GERD itu ialah terus menggunakan HGHT. InsyaAllah dia akan sembuh. Tapi mengambil masa sikit. InsyaAllah. Okey, seterusnya. Assalamualaikum Tuan Haji. Tuan Haji, saya nak tanya gimana cara penggunaan HGHT untuk orang yang udah tua, umur 80-an, masalahnya di tulang belakang, kena stroke gitu Tuan Haji. Apa langsung di-spray ke bahu dengan di atas tulang ekor atau di-spray di air aja Tuan Haji? Makasih Tuan Haji. Assalamualaikum. Bagi tua ni kadang-kadang yang usia 80-an ini biasa kita tengok mereka minum air, mereka tak minum banyak. Mereka minum sikit-sikit. Jadi itu lebih baik ya, apa yang Pak cadangkan, spray saja di tempat bekam sunnah. Kalau kita tengok di bekam sunnah di atas bahunya kita spray, lepas tu di lehernya, di mana tempat ada bekam di situ yang kita spray. Ataupun boleh spray di sepanjang tulang belakang dan juga boleh spray juga di pusar. Kerana itu lebih efektif. Sama juga seperti obat ya, orang masuk melalui infus misalnya, orang masuk melalui injection obat ya. Jadi bila kita buat injection itu, obat itu dimasukkan ke dalam saluran darah. Begitu juga ketika kita spray di tulang belakang, kita spray di kawasan-kawasan bekam, kawasan-kawasan ahli jamah itu, maka pada ketika tersebut, maka dia akan memudahkan dia masuk ke dalam tubuh badan kita. Tak perlu minum pun tak mengapa insya-Allah. Tetapi bila dia sudah boleh minum sedikit-sedikit, maka kita biasakan dia untuk minum insya-Allah. Baik Tuan Haji, makasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Saya nak tanya, kalau untuk mata yang jenis berselaput, macam mana cara penggunaan ST ni Tuan? Okey, untuk dia punya
selaput ya. Di sini banyak sekali orang yang telah mencobanya dan mendapati dia memang kita spray terus di bahagian mata tapi kita pejamkan mata ya. Kita pejamkan mata tapi kita spraynya di bahagian muka dan di bahagian mata tersebut. Berartinya dia tidak masuk langsung. Ya, dia hanya duduk kena ataupun mata secara. Boleh juga dispray di belakang telinga dan juga di dalam mulut ya kalau dia tidak mempunyai masalah kering dan sebagainya. Ya, itu insya-Allah boleh kita gunakan. Terima kasih Pak Haji. Saya dari Pamekasan, dari Madura. Mau menanya bagaimana dengan pasien yang jantung bengkak dan kolesterolnya tinggi. Dia sering ngeluh-ngeluh terus kesakitan. Seperti kemananya Pak Haji-nya, pemakaiannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih daripada Pemakasan ya untuk jantung bengkak. Jantung bengkak ni biasanya sembelit. Ya, sembelit. Biasanya kalau dulu Pak Haji selalu bagi herba tujuh angin dengan pelawas saja untuk jantung bengkak ni. Sebab dia biasanya sembelit dalam susah nak keluar air besar dan sebagainya. Jadi namun begitu kita boleh gunakan HGH juga. Kemudian kita gunakannya itu untuk jantung itu kita bagi minum lah. Sama juga kita spray ya, kemudian kita berikan minum. Itu khususnya untuk orang yang ada jantung bengkak ya. Okey, bagi soalan yang kedua tu apa yang satu lagi Pak Haji lupa. Kolesterolnya tinggi Pak Haji. Ya. Kolesterolnya juga tinggi. Oh, untuk kadar kolesterol yang tinggi, dia perlukan 1 bulan ya, 1 bulan untuk back to normal. Teruskan ambil cara minum, minumlah yang lebih tepatnya ya, insya-Allah. Ambil terus satu hari 1,5 liter air yang dimasukkan dengan 3 sebutan HGH itu sudah cukup ya. Jadi insya-Allah ya nanti kita tengok dalam masa 1 bulan kadar kolesterolnya akan banyak akan turun nanti dan banyak yang dapat kita lihat ialah back to normal. InsyaAllah. Assalamualaikum Tuan Haji. Ini satu lagi yang banyak nak. Ya, Waalaikumsalam. Ya, silakan. Tuan Haji nak tanya sikit. Bagaimana maksudnya kesimpulan pada saya lah, pada pahaman saya. AGH ni apa saja dengan AGH lah. Kalau macam kata kita rabun mata ke, memang dengan AGH sajalah, tak perlu kita ambil view spray lagi lah. Begitu ke Tuan Haji? Ya, betul. Ya, AGH ini dia sebenarnya dia bukan ubat kepada sesuatu penyakit, dia bukan ya. Sama seperti kita membicarakan hormon melatonin. Kita bicara hormon melatonin. Melatonin itu satu oleh pineal gland untuk dapatkan deep sleeping. Jadi dengan deep sleeping itulah tubuh badan itu dia akan repair diri. Jadi biasanya melatonin itu kita ambil daripada mengkudu ya, Tetapi ini hormon juga namanya human growth hormone. Dia bukan berfungsi untuk darah tinggi, dia bukan berfungsi untuk kecil manis, dia bukan berfungsi untuk orang kata untuk penyakit-penyakit khusus ya. Dia sebenarnya dia melakukan repairing untuk semua, bagi semua jenis-jenis penyakit. Itu saja. Jadi oleh sebab itu kalau kita tengok masalah sama ada masalah mata juga dia pun macam tu, dia akan repair. Dia biasanya kita bila kita jadi tua ya, proses aging, proses penuaan ini dia akan menyebabkan mata rabun, kulit akan jadi kendur, telinga kurang dengar. Tetapi kalau dia reverse semula, dia ambil itu dia dapat reverse semula, berartinya kita akan kembali seperti situasi kita 10 tahun yang lepas. Kalau 10 tahun dulu kita dengar, hari ini kita tak dengar, dia akan reverse 10 tahun balik. Itu juga kalau orang tu hari ini sudah tidak ada tenaga lagi. Bila dia ambil, dia reverse semula kepada 10 tahun yang lalu. Cumanya
Macam mana kalau orang itu yang sedang sakit? Kalau orang yang sedang sakit, dia mengambil masa 3 bulan, 6 bulan, ya, kadang-kadang setahun untuk dia repair balik semua organ-organ yang banyak rosak. Ya, yang banyak rosak, yang kita sendiri pun tahu bahawa penyakit itu bukan datang hari ini, ya. Penyakit itu adalah kelemahan organ-organ dalam tubuh badan kita yang bertahun-tahun. Yang kelemahannya sikit baru dia jadi satu penyakit. Jadi begitu juga kita nak sembuhkan, maka kita kena merawat sedikit demi sedikit, baru satu-satu organ itu akan terawat kembali. Jadi perlu bersabar dalam sewaktu kita menggunakan hadiah ini, teruskan. InsyaAllah kita akan melihat banyak perubahan yang berlaku dalam tubuh badan kita. InsyaAllah. InsyaAllah Tuan Haji. Terima kasih. Assalamualaikum Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Izin bertanya Pak Haji. Ya, saya silakan. Saya Nira dari Depok, Pak Haji. Mau bertanya untuk anak usia 4 tahun, buah jakarnya besar sebelah karena kalau lagi nangis dan buang air besar. Gimana cara pengobatannya Tuan Haji? Dan satu lagi, kalau buat sakit gigi, pengobatannya gimana? Terima kasih Tuan Haji. Okey, ini yang pertama sekali, jawab dulu untuk orang yang hernia, ya. Anak-anak ini kalau dia menangis kerana dia terlalu menahan, ya, menekan, meneran itu, prosesnya itu akan terjadi hernia. Itu ada salah satu yang kita kena lihat betul-betul lah. Jadi hernia ni berarti dia pecah satu selaput yang dia akan pergi ke testisnya itu, ya, di mana usus itu boleh turun sampai ke bahagian testis tersebut. Biasanya akan buat operation kemudian dijahit kembali, tapi tubuh badan ini dia boleh repair diri dia sendiri dengan pengambilan dia punya HGH. Boleh kita ambil kalau anak ini tidak mendatangkan permasalahan, boleh ambil kalau 4 tahun sudah boleh kita bagi dia minum, ya. Jadi kita bagi yang mild saja, iaitu ambil air 1,5 liter itu dia spray 2 ataupun 3 kali, lepas tu bagi dia minum sedikit demi sedikit, insya-Allah. Kemudian boleh juga kita spray, ya, kita spray di hari-hari dia ataupun di pusarnya itu. Boleh. Sebab kita boleh memasukkan dekat situ supaya tubuh badannya itu membuatkan dia repairing. Okey, macam mana dia bekerja untuk hernia? Hernia ini, budak ni, dia suka menangis. Dia suka menangis dan dia kalau kita tegur sikit dia menangis. Bila dia menangis tu dia menangis sungguh-sungguh. Jadi dengan pengambilan ini dia akan menenangkan, dia coolkan dia. Dia akan kurang menangis dan akhirnya luka itu sempat di repair, insya-Allah. Ya, itu adalah di antaranya. Begitu juga dengan perbincangan kita tadi tentang kolesterol, ya. Kolesterol yang dikatakan macam mana kita nak tengok kalau kolesterol itu dapat kurang, dengan kita melihat bahawa kalau orang itu lebih cool, lebih tenang, lebih gembira, lebih sayang, ya. Jadi sebab itu orang yang ada kolesterol yang tinggi ini, dia adalah bersifat dengan sifat pemarah, ya. Dia rimas, dia tak suka, dia rasa bising dan sebagainya. Kalau dia sudah rendah kolesterolnya, dia akan jadi semakin tenang dan semakin dia boleh relax. Itu yang boleh kita lihat untuk orang yang ada kadar kolesterol. Begitu juga dengan anak-anak yang ada hernia ini, ya, yang bengkak ini. Dia fikirannya tak gembira, tak happy, sensitif. Ya, kadang-kadang kita sikit-sikit dia dah merajuk. Jadi itu dia yang kita rawat menggunakan AGH ni supaya dia tidak menangis panjang-panjang, ya. Supaya pada ketika tersebut luka tersebut, ya, selaput yang menutupi itu dapat tutup kembali, insya-Allah. Ya, baik, kita pada malam ini Pak Haji ucapkan terima kasih kepada semua yang telah mengikuti daripada awal dan sampai hari ini. Terima kasih kuliah kita yang ketiga, ya. Nanti kita akan masuk kepada kuliah kita yang keempat. Jangan jemu untuk terus belajar, ya. Terus belajar. Sebab pengobatan ini dia Allah Tuan Haji. Pengobatan ini dia tak boleh
Ramadan sendiri tahu perawat dan sebagainya. Tapi walau macam mana pun, Pak Haji merasakan bahawa makin ramai di kalangan anggota kita yang sudah pintar menggunakan hadiah ini. Hadiah ini umpama senjata yang paling ampuh, yang paling hebat, yang paling canggih, yang paling kuat kalau kita gunakan ini untuk sebagai perawatan. Terima kasih semua atas kebersamaan ini. InsyaAllah ketemu lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Haji. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih Tuan Haji.